Malaysia, berita semasa 3 bersama saya Vimala Kasturi Virasami. Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah dan Raja Permaisuri Agong Tunku Ajah Aziza Aminah Maimunah Iskandariah menzahirkan ucapan selamat menyambut Vishu kepada masyarakat Malayali di Malaysia. Perayaan itu disambut hari ini. Baginda berdua menzahirkan harapan agar perayaan itu memberi keamanan, kebahagiaan dan kesejahteraan kepada masyarakat yang menyambutnya. Ucapan Seri Paduka berdua dikongsi menerusi Facebook Istana Negara.